Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tammin bil khair. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Labbaika innal 'aysha 'ayshul akhirah. Allahumma taf 'alaina hikmataka wansur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an. Allahumma ihdina bi hidayatil Qur'an. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjelik-jelik mata tengok kanda tu ada kat sini. Kaifa haluk ya ukhti Azri? Iftah al-kitab al-an. Sila buka buku sekarang. Iftah. Iftah. Kalau ramai macam ni, iftah. Sila buka buku sekarang pada halaman berapa? 14. Okey, pada halaman yang ke-14 isi musanna ke? Betul? Okey, kita dah belajar mufrad minggu lepas, betul? Harap-harap dah kita menyambut hari raya Aidil-Adha, ya, kita bertambah cerdik lagi, ya, sebab kita dah menjalankan ibadah yang ditunjuk oleh Allah. Tak apa. Okey, insyaAllah kita masuk kepada as-sani. Ya, as-sani artinya yang kedua. As-sani, jaga huruf sa, bukan huruf sin, ya. As-sani, ya, ada yang keberapa? Yang kedua. Yang kedua menerangkan isim. Masih lagi tajuk kata nama. Isim musanna, ya, isim musanna artinya kata nama yang menunjuk kepada bilangan berapa? 2. Ya, menunjuk kepada bilangan 2, bukan 1, bukan 3. Khusus untuk 2. Ya. Musanna adalah isim yang menunjukkan bilangan 2. Gariskan perkataan bilangan 2. Musanna artinya bilangannya 2.
Ya, musanna, huruf sa ya, bukan huruf sin, musanna. Dia kata musanna artinya menunjuk kepada apa? Musanna adalah isim yang menunjukkan bilangan 2. Ya. Berapa bilangannya? 2. Okey, contoh satu buku kita sebut kitabun. 2 buku kita sebut kitabani ataupun kitabaini. Ya, sama ada tambah alif nun atau tambah ya nun. Okey. Jadi dia kata cirinya dengan tambahan alif dan nun pada kalimah huruf yang terakhir atau tambah ya nun ya pada akhir kalimah. Kalimah artinya perkataan. Ya, kalimah artinya perkataan. Contoh al-misal ya, masjidani. Dia tambah apa tu? Alif dan nun. Ya. Bila disebut masjidani merujuk kepada berapa buah masjid? 2 buah masjid. Kalau sebuah masjid, masjidun. Ya, masjidun. Ya, kalau sebuah masjid, masjidun. Ya, mana tanda semuanya? Pada tanwin. Ingat lagi minggu lepas? Pada tanwin. Jadi kalau sebuah masjid, masjidun. Ya, 2 buah masjid tambah alif nun atau ya nun. Jadi kalau kita sebut masjidun, artinya sebuah masjid. Bila kita nak jadikan 2 buah masjid, kita tak payah sebut isnan. Tak payah, sebab kita bilang wahid isnan salasa arba' sampai berapa-berapa. So tak payah sebut isnan. Ya, cukup dengan kita menambah pada akhir kalimah. Ya, yang akhir ni sampai sini, ini yang terakhir kan? Ya, tambah ini masjidun sampai sini je. Jadi yang ini merujuk kepada sebuah masjid. Bila nak jadikan 2 buah masjid, pertama keluarkan tanwin. Keluarkan apa? Tanwin. Kekalkan huruf terakhir, tanwinnya keluarkan. Ya. Jadi tambah alif nun masjidah ni. Ya. Tambah apa? Alif dengan nun. Atau masjidai ni. Masih ingat? Untuk 2 buah, untuk bilangan 2 musanna. Ya, musanna bukan rosin ya, huruf sa. Musanna. Ya, musanna. Ya, untuk bilangan musanna tambah alif nunnya sama. Sama ada alif nun ataupun ya nun. Kenapa di sini tukar alif? Ya, kerana sebelumnya adalah baris atas. Jadi alif ni dinamakan alif huruf mad. Alif apa? Alif huruf mad. Atau kita tambah dengan ya nun. Jadi masjidaini. Kenapa kadang-kadang kita guna alif nun, kadang-kadang kita guna ya nun? Yang ini kita akan belajar. Jangan susah hati. Ya, dia tak ada sengaja-sengaja nak alif nun, ya nun. Dia mesti ada sebab yang sangat kukuh. Ya, kenapa kita solat subuh saya sebut raka'ataini minggu lepas kan? Jangan tukar raka'ataini. Siapa ajar saya ajar, jangan. Salah habis tu. Ya, jadi jangan tukar raka'ataini. Sebab saya dah belajar, ya, boleh sambung tambah alif nun atau ya nun, tiba-tiba tukar. Jangan. Dia ada sebab untuk alif nun, ada sebab untuk ya nun. Jadi kalau tambah ya lin. Kalau tambah alif mad. Hujungnya kekal nun dan wajib berbaris bawah. Kenapa? Sebab bila baris atas bukan untuk musanna tetapi untuk jamak. Ya, boleh? Jadi masjidah ni merujuk kepada 2 buah masjid. Ya. Ini pun sama, masjidah ini merujuk kepada 2 buah masjid. Jadi apabila mufrad dia kekal dengan tanwin. Apabila musanna dia tambah alif nun atau ya nun. Okey, siapa yang tak jelas untuk ini?
Boleh? Okey, seterusnya yang kedua, masjidaini. Jadi ingat, dia tambah ya nun, ya tu ya huruf lin. Yang huruf apa? Ya huruf lin. Kalau dia tambah alif, alif huruf mad, mad asli. Ya, sebab tu antara bahasa Arab dengan tajwid dia tak pernah berpisah. Ya, tak pernah berpisah. Sebab tu bila saya ambil dua orang guru daripada Indonesia, ya, dua orang guru Indonesia daripada Indonesia bawa, bila dia tengok pengajian di sini memisahkan antara tajwid dengan bahasa Arab, dia kata mana mungkin, kata dia. Ya, tak boleh dipisahkan Al-Quran itu dengan pengajian bahasa Arab. Ya, soal ni lah. Jadi bila kita dah belajar bahasa Arab, tambah alif, alif huruf mad, tambah ya, yang huruf min. So dia jadi selari. Okey, yang kedua, okey, saya nak ajar terus, ya. Nak ajar terus kenapa dia guna masjidani, kenapa dia guna masjidaini. Kalau masjidani, dia merujuk kepada rafa, yang nanti bila kita gunakan masjidun, dia jadi masjidani. Kenapa dia jadi masjidaini? Bila dia punya mufrad masjidan atau masjidin. Ya, saya akan terus. Ya, kalau masjidun, ni tanwin kan, dipanggil rafa, pada dua depan dipanggil rafa. Dia tukar kepada dua buah masjid, dia guna masjidani. Kalau yang dia guna masjidaini, ya, semestinya masjidan atau masjidin. Ya, jadi kalau mufradnya masjidan atau masjidin, untuk dua buah masjid dia akan tukar kepada ya nun. Untuk masjidun dia tukar kepada alif nun. Ya, jadi kenapa dia ada alif nun, kenapa ada ya nun? Kalau kita tengok mufradnya, dia guna masjidun. Bila kita nak tukar kepada dua buah masjid, dia tak boleh guna masjidaini. Dia kena tukar macam mana? Masjidani. Kalau kita tengok mufradnya masjidan, balik dua atas kan, dia guna masjidaini. Atau masjidin, dia juga kekal dengan masjidaini. Ya, itu dia. Nanti kenapa? Ada sebab lagi. Ya, ini peringkat permulaan. Ya, okey. Jadi sebab kita cuma ada 3 baris saja kan? Baris depan, baris atas, baris bawah. Ya, baris depan, baris atas, baris bawah. Jadi bila baris depan tukar kepada dua buah masjid, dia jadi masjidani. Bila masjidan atau masjidin, dia tak boleh masjidani, salah. Dia kena jadi masjidaini. Okey. Kemudian yang ketiga, dia bagi contoh kitabaini. Ya, apa maksud kitab? Buku lah. Ya, bila disebut dua buah buku, kitabaini. Ya, dua buah buku. Kalau yang untuk sebuah buku kitabun, dia jadi kitabani. Kalau kitabun tukar kepada dua buah buku, jadi macam mana? Kitabani. Kalau kitaban atau kitabin, dia jadi kitabaini. Sekali lagi, kita ambil kitabaini ni, ya, kita tukar kepada mufrad. Pertama, mufrad dia ada baris dua depan, baris dua atas, baris dua bawah. Sekarang saya sebut dulu. Kitabun, tukarkan kepada dua buah buku. Sekali lagi, macam ada yang tak dapat. Ya, kitabun. Okey, bagus. Ya, kitabun, dua buah buku. Kitabani. Okey.
Okey, saya tukar kitaban. Kitabaini. Lagi sekali, kitaban. Kitabaini. Kitabin. Kitabaini. Okey, jadi sekarang kita dah tahu bila penggunaan alif nun, bila penggunaan ya nun. Yani. Buatlah apa pun. Ni qalamun. Ya, saya sebut qalamun. Qalamun tukar kepada dua pen, dua batang pen. Qalamani. Ya, qalaman. Kalamani. Qalamaini. Qalamin. Senang aja, tak susah. Ya, tak susah. Tapi kena rajin-rajin baca Al-Quran, semua tu ada. Ya, pagi tadi cikgu ngaji kat rumah. Al-birra, al-birru. Baru tahu kata dia kenapa al-birra, kenapa al-birru. Ya, jadi dia mesti ada sebab. Ya, mesti ada sebab. Dia tak ada sekejap dia al-birru, sekejap al-birra saja-saja, tak. Mustahil. Dia ada sebab, barulah dia bertukar baris depan kepada baris atas. Ya. Okey. Jadi kitabaini atau kitabani merujuk kepada dua buah buku. Berapa buah buku? Dua buah buku. Okey, yang keempat, baitani. Berapa buah rumah? Dua buah rumah. Okey, baitani tukar kepada mufrad. Baitani dua buah rumah. Baitani. Baitun. Ya, baitun. Ya, kalau sebuah rumah, baitun. Ya, baitun. Baitun. Jadi baitun sebuah rumah. Sekarang saya buat baitan. Dan saya buat baitin. Okey, baitun dia jadi macam mana? Tukar kepada dua buah rumah? Baitani. Okey, bagus. Faham dah. Baitani. Baitan tukar kepada dua buah rumah? Baitani. Baitaini. Bayata ya nun. Baitai. Ini sentiasa ingat. Ya lin. Ya. Yang ni sama juga. Tak ada beza. Ya. Jadi kalau tan dengan tin dia guna ya nun. Ya. Kalau tan dengan tin dia guna ya nun. Ya. Kalau tun dia guna alif nun. Ya. Okey, yang ni sama. Kalau saya buat macam tu, dia juga macam tu. Okay. Jadi tan dengan tin sama. Kalau tun alif nun, tan ya nun, tin ya nun. Boleh? InsyaAllah. Sekejap dia boleh dapat kan? Sekejap dia boleh dapat. Okey, sambung lagi. Kalau laju sangat bagi tahu ya. Pada contoh pertama dan keempat, tengok contoh pertama masjidani, contoh yang keempat baitani. Pada contoh pertama dan keempat terdapat ciri alif dan nun. Sedangkan pada contoh kedua dan ketiga terdapat ciri ya nun. Jadi untuk bilangan berapa tu? Tambah alif nun dengan ya nun? 2 untuk bilangan musanna. Ya. Okey, jadi bilangan musanna tambah alif nun atau ya nun. Penjelasan. Dia punya penerangan yang terperinci. Dia kata cara membuat isim musanna. Jadi kata nama menunjuk kepada bilangan 2. Yang harus diperhatikan, yang kena faham betul-betul. Bila isim mufradnya, mufrad apa maksud mufrad? Bilangan satu. Mufradun artinya bilangan satu. Dalam kedudukan dhammah, apa maksud dhammah? Baris depan. Di akhir kalimat. Ya, maksud
Maksudnya di akhir perkataan itu. Dalam istilah ilmu nahwu disebut marfu'. Jadi yang disebut ni tun ni dalam ilmu nahwu disebut apa? Marfu'. Jadi kita sebut dhammah kan? Ya, dalam bahasa Arab dia tak nak dhammah. Dia sebut apa? Marfu'. Marfu'un. Ya, marfu'un artinya berbaris de. Bahasa Arab disebut marfu'. Apa maksud marfu'? Baris depan. Ya, jadi kita belajar ini sebut apa? Dhammah. Kalau dua, dhammatain. Baris satu, dhammah. Dua, dhammatain. Ini disebut apa? Marfu'. Ya, marfu'. Yang mana tanda marfu' ni? Baris baris dua depan tu. Baris satu ke baris dua ke disebut marfu'. Okey. Dhammah itu marfu' dalam pengajian bahasa Arab. Okey. Jadi yang disuruh perhati sekali lagi, dia kata bila isim mufradnya dalam kedudukan dhammah, ya, artinya baris depan. Di akhir kalimah, bukan baris depan di permulaan, bukan baris depan di tengah. Di mana? Di akhir kalimah. Ya. Jadi bila di akhir kalimah itu berbaris depan dalam ilmu nahwu, dalam ilmu apa? Ilmu nahwu. Sebab bahasa Arab ni dia yang kena lancar betul nahwu dan sharaf. Ya. Jadi yang baris depan tu disebut apa? Marfu'. Disebut apa? Marfu'. Okey, lepas ni ingat baris depan tu marfu'. Ya, baris depan tu marfu'. Okey, marfu' baris mana? Baris depan tu disebut apa? Marfu'. Insya-Allah. Ya, maaflah saya buat macam diskop dah. Ya, dia biasa ngajar sekolah macam tu. Okey, pertama dia bagi contoh, tengok masjidun. Tengok pada dun. Dun tu baris mana? Baris depan tu disebut dalam pengajian nahwu apa namanya? Marfu'. Marfu'. Okey, Syakilah jangan tak tahu, awak dah lama belajar. Ya. Okey, masjidun pada huruf dal. Pada huruf mana dia suruh tengok? Pada huruf dal. Okey, dal di mana makhrajnya? Kita tajwid pula. Kat mana? Apa dia kata? Pangkal lidah. Ujung lidah. Pangkal lidah huruf of. Dal. Nipis saja ya. Terdapat tanwin. Jadi disuruh tengok pada kalimah yang huruf terakhirnya huruf apa? Dal. Dan dal tu tengok di mana kedudukan huruf dal tu berbaris di mana? Baris depan. Ya, baris depan. Jadi baris depan tu disebut dalam ilmu nahwu marfu'. Jelas semua tak? Biar pelan-pelan. Ya, genap setahun semua dah pandai. Ya, genap setahun semua pandai. Sebab ini betul-betul daripada alif ni. Ini betul-betul daripada alif. Tak ada lagi basic bahasa Arab. Inilah dia basic. Ya. Okey. Kemudian dia kata maka untuk musannanya, untuk bilangan duanya harus ditambah alif dan nun. Boleh tak kalau masjidun saya tukar kepada ya dan nun? Boleh tak? Tak boleh, bagus. Sebab masuk rumah orang marah. Ya, kamu kena masuk rumah kamu sendiri. Barulah kamu tidak dikata pencuri. Ya, jadi dalam bahasa pengajian bahasa Arab juga kena belajar, kenal pasti kenapa guna alif nun. Ya, sebab mufradnya adalah marfu'. Jadi marfu' dengan musanna guna alif. Okey. Maka untuk musannanya harus ditambah alif dan nun. Dengan demikian menjadi masjidani. Ya, masjidani. Tandakan alif itu alif huruf mad asli. Jadi sampai bila-bila kita ingat, ya, alif huruf mad asli tambah nun, nun baris bawah kasrah. Itu untuk bilangan musanna. Jangan lupa-lupa. Ingat
ingat sampai bila-bila. Ingat sampai bila-bila. Okay. Yang kedua, ya, dia bagi contoh mar'atun. Ya, mar'atun. Ya, maksud mar'atun seorang perempuan. Ya, kalau kita tengok dalam Al-Quran, bila Allah marah, dia tak sebut zaujah, betul? Ya, cuba tengok isteri Firaun, Firaun orang ahli syurga, Asia, isteri Abu Lahab dengan isteri Nabi Nuh dan Lut, disebut mar'ah, imra'ah kan? Jadi kalau yang isteri yang mulia-mulia ni disebut zaujah. Ya, itu bezanya. Ya, jadi mar'atun seorang perempuan. Ya, mar'atun seorang perempuan. Pada huruf ta terdapat tanwin dhammah. Ya, cuba tengok pada huruf ta marbutah. Ya, kalimah ta marbutah itu asal kalimahnya rabata. Ya, rabata. Apa maksud rabata? Ikat, simpul. Ya, ikat simpul. Sebab tu kalau dulu saya belajar sebutan marbutah ni sanggul mak limah tu Ustaz. Sebab tu sekarang ni tak payah sanggul mak limah, orang pun lelaki orang mati. Ini orang berbetul-betul. Ya. Jadi ta marbutah itu tidak terjadi pada lelaki. Ya, jadi ta marbutah itu tanda muannas. Jadi mar'atun seorang perempuan. Ya, jadi kata mar'atun pada huruf ta, yang huruf ta marbutah tu terdapat tanda tanwin dhammah. Untuk menjadikan dua orang perempuan, ya, tambah apa? Alif dan nun. Ya, kenapa tambah alif dan nun? Kerana marfu. Kerana apa? Marfu. Marfu. Ya, kerana marfu. Ya, jadi dia kata mar'atani. Tambah apa? Alif dan nun. Okey, jelas tak? Okey, terus. Dalam istilah ilmu nahwu, marfu'nya isim mufrad adalah dengan dhammah. Dhammah artinya baris depan, atau tanwin dhammah bila berbaris dua. Seperti tengok, bagi contoh al-kitabu. Ya, al-kitabu bermula dengan alif lam. Masih ingat lagi makrifah? Bila makrifah tak boleh ada tanwin. Jadi dhammahnya dengan baris depan. Hazaf alif lam maksudnya keluarkan alif lam, hilangkan alif lam, maka dia jadi apa? Kitabun. Dia jadi apa? Kitabun. Jadi yang pertama itu dipanggil dhammah, yang kedua dhammatain. Kenapa? Ya, dhammatain. Maksudnya dua yang berbaris hadapan. Boleh? Boleh tak ni? Boleh. Alhamdulillah. Barulah dengar suara Ustaz Muhammad kata boleh. Kalau tak dulu dia tak boleh-boleh. Suami saya kata, Allah, dia betul dia mengikut mana awak pergi ikut sana. Dia kata, ya, suami saya hantar dekat Balai Islam. Dan ikut kat rumah, ikut. Sungguh tak. InsyaAllah kesungguhan Ustazah tu akan diberkati oleh Allah, dan akhirnya nanti akan boleh ngajar terus. Ya, dia ngajar tajwid. Nanti boleh masukkan tajwid itu dengan nahwu dan sorof. Adapun, ya, tengok, adapun artinya tetap sama. Jadi sama ada, ya, tambah alif nun ke, tambah ya nun ke, al-kitabu ke, kitabun ke, artinya tetap sama. Buku tetap buku. Ya, yang membezakan satu makrifah, satu nakirah. Satu dalam bentuk khusus, satu dalam bentuk umum. Ya, jadi kalau sebut kitabun, sebuah buku. Kalau sebut al-kitabun, sebuah buku ini ataupun itu. Jadi dia jadi umum khusus. Ya. Kemudian sedangkan marfu'nya, marfu' arti baris depan, isim musanna adalah dengan tanda alif dan nun. Ya, bila musannanya tetap sama. Al-kitabu ke, kitabun ke, dia punya musanna tetap alif nun.
Jelas tak ni? Kalau saya sebut al-kitabu, musannanya pun sama dengan alif nun. Ya, untuk musannanya. Kalau saya sebut kitabun pun, musannanya tetap alif nun. Ya, untuk musanna tetap sama ada alif lam ke, tak ada alif lam ke, hujung tetap sama. Hujung tetap sama. Ya, okey. Kata sedangkan marfu'nya isim musanna adalah dengan tanda alif dan nun. Contoh, cuba tengok contoh yang dia bagi. Ya, daripada kalau mufradnya al-masjidun, ya, al-masjidu, ya, bila musanna jadi al-masjidani. Ya, al-baitu jadi al-baitani. Ya, jadi sama ada dia dalam bentuk ma'rifah atau nakirah. Untuk dijadikan musanna tetap ditambah alif dan nun. Tetap ditambah alif dan nun. Jelas tak? Tak ada pula bila tak ada alif lam, kitabun, bila pergi musanna kitabanin, tak ada. Dia tetap kitabani. Sebab tak ada alif lam, ni jadi nin pun. Sebab nak samakan, tak ada. Dia tetap sama. Ya? Okey. Kemudian tengok dia kata apa? Adapun bila isim mufradnya yang berakhir dengan fathah. Apa maksud fathah? Baris atas. Ya, fathah baris atas. Ataupun tanwin fathah, iaitu baris dua di atas, atau kasrah. Apa maksud kasrah? Baris bawah. Atau tanwin kasrah, baris dua di bawah. Contoh dengan fathah. Ya. Tadi al-kitabu, sekarang dia nak tukar baris. Baris pada huruf yang terakhir. Tadi al-kitabu kita sebut marfu' kan, sebab baris depan. Sekarang tak nak baris depan, tapi nak baris atas. Ya, bila baris atas tukar jadi al-kitaba. Al-kitaba. Ya, jangan pula al-kitaban, salah, sebab ada alif lam. Ya. Jadi al-kitaba yang bertukar pada baris huruf terakhir. Okey, bila baris tukar kepada baris atas, cuba tengok apa yang terjadi. Ya, kemudian kalau tidak ada alif lam, dia tukar jadi apa? Kitaban. Tambah alif. Sebab dia ada hukum. Hukum apa? Hukum tajwid. Kita dah sebut dulu lepas ingat lagi. Dia jadi hukum mad apa tu? Mad iwad. Ya, iaitu tukar. Iwad artinya tukar ataupun ganti. Kenapa? Bila dia waqaf tak boleh jadi ban. Betul? Dia jadi apa? Kitabah. Jadi dua harakat. Ya, dia tukar baris dua jadi baris satu, dan daripada satu harakat menjadi dua harakat. Ya, sebab dia ada hukum, maka disebut kitaban. Ya. Dapat boleh ya ukhti ijlisi mungkin hina gunakan. Okey, jadi al-kitabah untuk makrifah. Makrifah dengan alif lam. Kemudian nakirah kitaban. Nakirah dengan tanwin. Tanwin apa tu? Fathain. Ya, baris dua atas. Ya, baris dua di atas. Kalau tak faham tanya ya. Kemudian tukar kepada baris bawah. Tadi al-kitabah, sekarang tukar al-kitabi. Tengok pada huruf ba, baris bawah. Kemudian untuk nakirah, ya, bila nakirah artinya tidak ada alif lam. Saya sebut nakirah, faham ya? Ya. Kalau ma'rifah yang bermula dengan alif lam. Yang atas al-kitabi. Ada alif lam kan? Alif lam tu disebut alif lam ma'rifah. Yang kedua, dia bagi contoh kalimah yang sama tapi dikeluarkan alif lam. Jadi dipanggil apa? Kitabin. Nampak tak baris dua bawah?
Jadi baris bawah itu disebut nakirah. Tanwin yang baris bawah dua tu disebut nakirah. Yang alif lam tu disebut ma'rifah. Jadi baris dua di bawah disebut kasratain. Disebut apa? Kasratain. Ada yang nun kan? Sekarang anak tak payah nak susah. Tambah yang nun artinya ada dua baris. Baris kat mana? Bawah. Mana kat bawah? Sebab kasratain. Kalau baris dua depan, dhammatain. Kalau baris dua atas, fathain. Senang je. Tambahkan yang nun. Okey? Jadi ini yang kita nak kenal. Ya, jadi ada baris depan, ada baris atas dan ada baris bawah. Okey, dalam pengajian nahwu bila baris atas disebut mansub. Disebut apa? Mansub. Mansuban. Tapi tak ada lagi ditulis kat sini. Kenapa dia tak tulis tolong aja. Jadi saya terangkan kepada ya. Maka untuk musannanya harus ditambah ya dan nun. Ya. Bila baris dua atas untuk jadikan musanna tambah ya nun. Ya, tambah ya nun. Cuba tengok yang pertama. Jadi Alkitabah, sebuah buku. Buku yang mana? Buku yang ini atau buku yang itu. Jadikan dia dua buah buku. Alkitabaini. Boleh tak kita guna Alkitabani? Tak boleh, salah. Kenapa? Sana. Sebab mufradnya Alkitabah. Baris atas. Baris atas disebut mansub. Nanti saya tulis. Ya. Kalau baris depan maf'ul. Baris atas mansub. Ya. Okey. Yang kedua tanwin fathah. Kitaban. Ya, kitaban. Tengok, bila nak jadikan dua buah buku, kitabaini. Jangan pula tadi ada alif lam. Ya, betul lah, tak ada tanwin. Bila tak ada alif lam kita tukar kitabaini. Gitu pula salah. Ya, sama ada alif lam atau tak ada alif lam, nunnya tetap baris bawah dan baris itu tetap satu. Ya, jangan pula tukar. Yang tu tak ada alif lam, maka kitaban jadi kitabainin. Salah. Tetap kitabaini. Nunnya tetap baris satu sampai bila. Yang tu kena ingat. Ya, jangan tengok tak ada alif lam. Ni tambah tanwin lah tu. Tak ada. Nun tetap baris bawah satu. Dia tak ada baris tu dua. Okey. Kemudian contoh yang kedua dia bagi baris yang contoh ketiga baris bawah. Al-kitabi jadikan dua buah buku sama juga. Al-kitabaini. Ya, tanwin kasrah tanpa alif lam, kitabin jadi kitabaini. Ada tak yang tak jelas? Kalau ada, tolong bagi tahu saya ulang. InsyaAllah mudah-mudahan Allah mempermudahkan kita semua untuk memahami bahasa Arab yang kita lafazkan ketika solat dan kita lafazkan ketika kita membaca Al-Quran dan kita lafazkan ketika kita berzikir dan nantinya soalan dalam kubur juga dalam bahasa Arab. Ya. Okey, ada soalan setakat ni sebelum kita teruskan? Ya, insya-Allah. Ya, bila dhammah atau dhammatain dia guna alif nun. Bila baris atas dan baris bawah dia guna ya nun. Nunnya sentiasa kekal baris bawah. Sama ada tambah alif dengan nun, nunnya baris bawah, tambah ya dan nun, nunnya tetap baris bawah. Ada alif lam ke, tak ada alif lam ke, nunnya tetap satu baris. Baris kat mana? Baris bawah. Ya, insyaAllah. Buat sikit. Tak ada suara. Alif lam. Alif lam tu dipanggil alif lam ma'rifah. Khusus. Ya, ma'rifah. Alif lam ma'rifah.
Ini alif lam ni namanya ma'rifah. Ya, daripada kalimah arafah, kenal, tahu. Kita kenal yang mana buku yang ni. Khusus. Kalau kita sebut kitaban atau kitabun atau kitabin, sebuah buku. Tapi yang mana? Banyak tak kenal. Buku tu ada tapi tak tahu yang mana satu. Jadi daripada kalimah ain arafah, kenal, tahu. Ya. Bila tahu dia jadi yang khusus. Okey. Di mana that particular one lah. Yes. Khusus tu? Khusus, particulars. Ya. Okey, sambung lagi. Kalau tak faham terus tanya ya, sebab semakin ke belakang ni, kalau tak tanya dari awal nanti jadi selalu. Selanjutnya, dalam istilah ilmu nahwu, bila isim mufradnya berakhir dengan dhammah, berarti dhammah baris depan. Jadi kita sebut dhammah dipanggil apa dalam ilmu nahwu? Marfu'. Ataupun tanwin dhammah iaitu baris dua di hadapan, maka ia disebut dalam kedudukan marfu'. Ya, marfu'. Contoh rajulun, ya, jadikan dia dalam bentuk makrifah. Rajulun itu nakirah, ada tanwin tu kan, itu nakirah, ya, seorang lelaki. Ya, jangan tertukar rijlun. Kalau rijlun jadi apa? Kaki. Ya, rajilah. Kalau tak dibariskan, kita boleh sebut rijlun atau kita sebut rajulun, tapi makna yang berbeza. Kalau rajulun seorang lelaki, kalau rijlun kaki. Kaki. Kaki kita ni. Kaki lah. Jadi kalau tidak dibaris, dia boleh membawa pengertian kaki atau seorang lelaki. Atau ar-rajul. Okey, atau ar-rajul. Okey, kenapa ra tu bersabdu? Kenapa ra tu bersabdu? Sebab alif lam samsi siap, ataupun disebut juga dengan nama yang lain idgham samsiah. Ya, jadi alif itu masuk kepada huruf ra, jadi disebut ar-rajul. Jadi tengok rajulun tak ada sabdu pun pada ra. Tiba-tiba bila alif lam ra ni ada sabdu. Kenapa? Itu masuk pada hukum tajwid. Ar-rajul. Adakah ra itu dua? Ra tu dua ke? Okey, ra nya dua ke satu tu? Ini banyak khilaf ulama ni. Ra nya satu ke dua ni? Satu. Sebab ini bukan dua huruf ra, ini atas hukum. Hukum apa? Hukum alif lam samsiah, memasukkan alif hamzah wasal kepada huruf yang berikutnya. Ada 14 huruf. Ya, 14 huruf samsiah, 14 huruf qamariyah. Ya, jadi jangan kata ra tu ada dua, ra tu satu. Mana bukti? Rajulun. Ya, rajulun seorang lelaki. Ya, seorang lelaki je. Kalau ar-rajulu, lelaki yang mana? Ini yang tu. Maknanya khusus. Kita kenal lelaki. Ya, jadi khusus. Mana tanda khusus? Alif. Mana tanda yang umum? Tanwin. Siapa dia tanwin tadi? Tanwin itu umum, alif lam itu khusus. Ya, okey. Bila isim mufradnya berakhir fathah atau tanwin fathah, maka ia disebut dalam kedudukan mansub. Ya, mansub. Tadi saya sebut kan? Sekarang saya tulis masalah yang mansub itu. Yang dikata mansub itu sama ada al-kitabah ataupun kitaban. Mana dia mansubnya? Ni dia. Mansub dengan apa? Baris atas.
mansub artinya baris atas. Sama ada baris satu atau baris dua. Di mana baris pada huruf terakhir? Baris atas. Jadi baris atas ni sebut apa? Mansub. Mansub, ya, mansub, ya, okey. Mansub iaitu kalimah yang berakhir dengan baris atas. Jadi kalau baris depan disebut tadi apa? Marfu'. Kalau baris atas disebut apa? Mansub. Boleh? Baris depan marfu', baris atas mansub. Ya, okey. Gariskan perkataan dulu, nanti insya-Allah beringat. Bila isim mufradnya berakhir fathah, apa arti fathah? Baris atas. Atau tanwin fathah, iaitu baris dua di atas. Maka ia disebut dalam kedudukan apa dari segi ilmu nahwu? Mansub. Ya, mansub. Ya, okey. Contoh, tengok dia bagi contoh yang sama. Tadi rajulun, sekarang rajulan. Ya, jadi bila baris dua kena tambah alif. Ya, rajulan atau ar-rajula. Nampak? Jadi sama ada baris dua atas atau baris satu di atas, kedua-dua itu dinamakan apa? Mansub. Ya, mansub. Ya. Bila isim mufradnya berakhir kasrah. Okey, tadi baris atas, sekarang baris bawah. Ya, sebab tu kalau belajar buku ni daripada awal, insya-Allah memang sangat jelas. Ya, bila isim mufradnya berakhir dengan kasrah. Kasrah baris mana? Bawah. Kitabin atau al-kitabi. Ya, jadi yang baris bawah pada huruf fa itu disebut apa? Kasrah. Ya, kasrah. Ya, atau kasratain. Ya, kasratain artinya baris dua di bawah. Ya, kalau baris satu disebut kasrah, kalau baris dua kasratain. Maka ia disebut dalam keadaan majrur. Ya, iaitu dari segi ilmu nahwu. Ya, kita tengok baris atas. Okey, buka kepada baris bawah. Tengok ni, al-kitabi atau kitabin. Jadi sama ada baris satu atau baris dua. Ini disebut apa? Majrur. Majrur. Majrurun. Ya, jadi baris bawah disebut apa? Majrur. Baris atas mansub. Baris depan marfu'. Baris depan apa tadi? Marfu'. Ya, okey. Tiga-tiga baris dah kita belajar mengenai ilmu nahwu pada petang. Ya, baru 3 kali dah boleh tahu mana marfu', mana mansub, mana majrur. Marfu' baris depan, mansub baris atas, majrur baris bawah. Siapa yang tak jelas? Ada tak yang kurang jelas? Boleh? Tak boleh? Tak boleh apa? Okey, ini dia bagi penerangan mengenai baris dahulu. Ya, dia bagi baris penerangan baris saja dahulu. Dari baris ada 3 bentuk. Baris depan, baris atas, baris bawah. Sebab itulah bila kita angkat takbiratul ihram, kita sebut Allahu Akbar. Tapi bila kita baca Al-Quran, innallaha sami'un alim. Bila kita jumpa pula dalam Quran ada pula minallahi. Ya, minallahi. Tadi Allahu. Ini innallaha. Minallahi. Aduh. Huhahi. Mesti ada sebab. Ya, mesti ada sebab. Ya, sebab itu pasti akan kita diberi petunjuk oleh Allah sekiranya kita istiqamah untuk terus menerus belajar
mengenai nahwu dan sarf. Ya, mesti terus menerus istiqamah. Ya, kalau tak istiqamah maka sampai akhirlah macam tadi cikgu kata hari ni baru tahu kenapa al-birru, kenapa al-birru. Ya, dia ada jawapan, semua ada dalam Al-Quran. Ya, jadi akak tanya kenapa ada baris depan, kenapa ada baris atas, kenapa ada baris bawah, mesti ada sebab. Ya, paling senang saya sebut, tak ada orang angkat takbir Allahu Akbar. Ada, memang tak sah. Sebab takbiratul ihram yang pertama itu rukun qaul. Ya, kalau ada orang angkat Allahu Akbar atau Allahu Akbar, confirm tidak sah. Sebab Allahu itu menjadi mubtada. Akbar itu khabar. Sudah. Ya, tu nantilah, sebab tu kena tunggu. Ya, sebab tu kena tunggu. Ya, kenapa dia bagi depan tu? Lepas tu tengok dapat innallaha sami'un 'alim. Pada atas pula Allah tu. Atau jumpa pula minallahi. Pada bawah pula Allahnya. Ya, kenapa? Mesti ada sebab. Ya, nanti sambung. Belajar nanti semua nampak dalam Al-Quran. Cikgu belajar berapa tahun dah baru nampak tadi. Ya, tapi dia sekejap keluar negara, sekejap keluar negara tu. Ya, Saya sangat slow. Dapat tulis tu. bukan slow, sebab you selalu pegang besi, ya, selalu pegang besi mana. Jadi yang orang konsisten tu dia cepat dah dapat. Dia selalu hari tu pergi mana, London tu mana tak. Ya, sebulan, 2 bulan tak datang. Bila dia balik dia datang balik. Tapi rezeki dia, tadi belajar wang hadiah kan. Rezeki datang betul-betul betulan tadabbur mengenai huruf-huruf tu. Okey. Boleh kan? Jadi kenapa baris atas, kenapa baris bawah, semua tu mesti ada sebab. Ya, hari ni dia semua kenal dulu marfu', mansub, majrur. Itu dari segi ilmu nahwu. Dari segi hukum tajwid, ya, dhammah, fathah, kasrah. Benda yang sama tapi sebut berlainan. Ustazah, dan baris depan di hadapan is called marfu'. Marfu'. Baris atas. Dua atas is mansub. Yes. Baris dua bawah majrur. I think that's what she wants to ada baris 1 atau baris 2. Cumanya kalau baris 2 tanpa alif lam. Kalau baris 2, ya, kalau ada alif lam baris 1. Kalau tak ada alif lam baris 2. So yang depan we call it marfu'. Atas mansub, bawah majrur. Okey, hari ni kita kenal tu pun dapat dah, syukur alhamdulillah. Kadang-kadang orang sebut apa marfu', mansub, majrur, pusing lidahnya. So hari ni kita dah kenal mana marfu', mana mansub, mana majrur. Then we know why dia jadi macam tu. Dia depend pada mufradnya. Kalau mufradnya tanwin, baris 2 depan dia tukar jadi alif nun. Kalau baris atas dan baris bawah tukar ya nun. Okey. Boleh semua ikut? InsyaAllah. Okey, bila isim mufradnya berakhir dengan kasrah atau tanwin kasrah, maka ia disebut dalam kedudukan majrur. Ya, majrur artinya baris 2 di bawah atau baris 1 di bawah. Dia bagi contoh rajulin, itu tanpa alif lam. Kemudian yang ada alif lam ar-rajuli, ya, ar-rajuli. Okey, tengok kesimpulan dalam kitab. Ya. Untuk isim mufrad yang marfu', tengok ditulis marfu', ingat marfu', baris depan. Maka musannanya ditambah alif dan nun. Sedangkan bila mansub atau majrur ditambah ya dan nun. Jelas tak? Sangat jelas, ya. Untuk baris 2 depan tambah alif nun. Untuk baris atas dan baris bawah tambah ya nun. Untuk bilangan berapa? 2. Musanna. Okey. Berikut ini merupakan latihan-latihan untuk lebih memahami Oh, sorry, tak tahu. Lebih daripada 2 dia panggil jamak. Jamak. Kita dah belajar lah, 2 musanna. Kita dah belajar mufrad
dan musanna. Kita tak sentuh jamak lagi. Ya, kira laju kat sini. Ya, sebab baru 3 minggu dah lepas mufrad dan musanna. Kira cepat tu. Ya, kira bagus lah tu. Okey. Tengok contoh yang sini. Dia kata berikut ini merupakan latihan-latihan untuk lebih memahami pembahasan tentang isim mufrad dan isim musanna. Dia kata silakan isi pada lembaran kertas anda soal-soal berikut ini. Soal pertama, buatlah isim mufrad dalam kedudukan marfu'. Ya, isim mufrad. Apa dia isim mufrad marfu'? Buat apa-apa saja. Kita ada jam tangan, kita ada beg, kita ada macam-macam. Jadi buat apa-apa pun yang isim mufradnya. Ya, disuruh buat contoh yang berbaris depan. Ya, contoh yang kita dah buat tadi, kitabun, masjidun, baitun, itu semua isim mufrad yang berbaris depan dalam bilangan satuan. Jadi buatlah, banyak-banyak buat disuruh. Ya. Kemudian yang kedua, buatlah isim mufrad dalam kedudukan mansub. Tukarkan aja daripada kitabun, kitaban. Ya, tukar daripada masjidun, masjidan. Ya. Kemudian yang ketiga, buatlah isim mufrad dalam kedudukan majrur. Ya, kitaban tukar kepada kitabin, masjidan tukar masjidin. Ya, olaman tukar olamin. Apa-apa je tukar je macam tu. Senang je tukar ke baris bawah. Yang keempat, carilah masing-masing satu contoh dalam Al-Quran untuk isim mufrad dalam kedudukan marfu', mansub dan majrur. Disuruh buka Quran, cari mana kedudukan marfu', mansub dan majrur. InsyaAllah nanti kita cuba. Ya, kemudian yang kelima, carilah dalam Al-Quran contoh isim musanna dalam kedudukan marfu', mansub dan majrur. Ya, yang keenam, jadikanlah musanna pada isim mufrad di bawah ini. Ya, dia suruh jadikan bilangan berapa? 2. Al-waladu tukar pada 2. Tengok pada dal tu baris mana. Jangan tersilap. Dal tu baris mana? Depan. Okey, tukar kepada musanna. Al-walada. Tambah alif dan nun. Kenapa? Sebab mufradnya baris depan, marfu'. Ya, al-waladani. Boleh? Ya, al-waladani tambah alif dan nun. Al-waladani tambah alif dan nun. Kenapa? Sebab mufradnya berbaris depan. Okey, tambah alif dan nun. Al-waladani. Yang kedua, al-kabiru. Apa maksud? Okey, al-waladu tadi apa maksudnya? Seorang anak lelaki. Yang kedua, al-kabiru. Apa maksud al-kabiru? Besar. Ya, besar. Okey, tukarkan kepada musanna. Al-kabiruni. Al-kabiruni. Boleh? Kan nak tulis juga? Tak boleh tulis. Tambah je alif dan nun. Al-kabiruni. Al-kabiruni. Ya, 2 yang besar. Ya, 2 yang besar. Khusus ni ada alif. Nah, tambah alif nun. Kenapa? Sebab mufradnya baris depan. Kemudian dia bagi pula baris atas, waladan. Waladan maksudnya sama, seorang anak lelaki, ya, ataupun budak lelaki. Tukar kepada musanna, jangan sasul. Tambah ya dan boleh. Waladaini. Waladaini. Ingat, ya ni mesti ya huruf lin. Waladaini. Ya, sebab baris atas. Yang seterusnya kabirin. Ya, kabirin sama juga. Tukarkan ya nun jadi kabiraini. Kabiraini tambah ya nun. Kabiraini. Boleh tulis ke tak boleh? Boleh kan? Kabiraini. Ujungnya tambah dengan ya nun. Ya, kabiraini.
kabiroini. Hujung ni yang penting. Kabiroini. Ingat, ya lin nun baris bawah. Kabiroini. Ya, kenapa? Sebab mufradnya berbaris atas. Okey, katakanlah ada lagi contoh, ya. Tapi dia ada baris depan, ada baris atas, ada baris bawah. Dah cukuplah tu. Ya, ada baris depan, ya, ada baris atas, ada baris bawah. Cukup marfu', mansub dan majrur. Ya, dah tu. Okey, sekarang yang nombor 7. Okey, yang nombor 7. Dia suruh buat apa? Jadikan isim mufrad. Isim mufrad bilangan berapa? 1. Ya, dari isim-isim musanna di bawah ini, dia bagi isim musanna, dia suruh tukar kepada mufrad. Dia suruh tukar kepada isim mufrad. Okey, jangan sasul. Tengok betul-betul. Dia bagi ustazani. Ustazani, ya. Apa maksud ustazani? 2 orang ustaz. Dia suruh tukar kepada seorang ustaz. Tukar kan? Ustazul, ya. Ustazul. Jadi ustaz apa? Ustazul. Kenapa kita guna ustazul? Sebab alif nun untuk musanna. Ya, jadi tukar jadi ustazun. Nampak? Ustazun. Ya, jadi bila 2 orang, ustazani. Okey. Tengok, senang je kan? Tukar je. Ada susah? Ada susah, senang je. Sahlun jiddan. Senang je. Tengok sebelah. Ya. Contohnya keempat yang atas tu. Kabirin. Kabirin jadi kabiroini kan? Roh baris bawah jadi roh baris atas. Roh baris atas lah. Kabiroini. Nampak tu roh baris atas? Kabiroini. Kena ingat, yalin sebelumnya mesti baris. Kena tu sebab dia tajwid dengan ni dia tak pernah lagi. Kalau sebelumnya baris bawah, dia bukan yalin, yang roh mat asli. Kalau sebelumnya baris bawah, ya tu ya huruf mat. Kalau sebelumnya baris atas, ya huruf lin. Jadi kabiroini, ya tu ya huruf lin. Semestinya sebelum baris atas ke baris bawah? Atas. Ya, bila ya lin, mesti sebelumnya baris atas. Kalau ya huruf mat, semestinya sebelumnya baris. Sini semua fakar tajwid kan? Ya, dia tak lagi. Sebab itulah bila saya belajar, ya, saya dulu sambung belajar dengan Kak Udi ni, ya, tapi bila saya berhenti, saya nak sangat, saya sambung pengajian saya dekat universiti. Saya ambil khusus pengajian bahasa Arab Al-Quran. Dekat situlah saya menimba, saya tengok betul-betul, alhamdulillah. Selama berapa tahun? 7 tahun. 7 tahun barulah, alhamdulillah. Ya, jadi kalau ni baru 3 minggu, ya, jangan dah. Yang saya belajar daripada pagi sampai pukul 2 petang. Semua Al-Quran. Pagi mula pukul 8.30, habis pukul 2. Pukul 2 sembahyang. Ya? Semua benda ni. Ya, tapi seronok sangat-sangat. Seronok apa? Sebab kita faham nampak. Ya? Okey. Alhamdulillah. Okey. Boleh? Ada soalan lagi sebelum ni? Nak tanya lagi yang lain? Baik, tanya sebelum saya teruskan. Ya, kalau terus tak faham nanti susah. Okey. Okey. Tengok sebelah pula. Okey, yang sebelah dia bagi contoh saghiraini. Tengok, saghiraini. Okey, tukarkan kepada mufrad.
Semua ada ramai macam-macam bunyi. Tengok yanun, tengok yanun. Okey Kak Udi, untuk mufradnya. Sorry. Tengok. Ini tak ada alif lam kan? Soghirun sana. Tengok yanun tu. Soghirun. Boleh soghirun, boleh soghirin. Ya, sebab yang yanun ada baris atas dan baris bawah. Ya. Dia baris atas dan baris bawah, dia jadi dua yanun. Jadi sekarang disuruh tukar kepada mufrad kan? Bila mufrad semestinya sama ada soghiran atau soghirin. Bila sebut pun betul-betul. Kalau ronnya tebal, kalau bawah nipis. Kalau saya mengajar, saya ikut sekali tajwid. Ya, soghiran, soghirin. Yes, kalau ada alif, kalau baris atas ada alif. Ya. Kalau baris bawah tak ada. Ya. Kalau baris atas sebut tebal, soghiran. Baris bawah soghirin. Apa? Sebut pun beza. Ini baris atas. Bila baris bawah jangan letak alif, ya. Soghirin, ya, soghirin. Okey, jadi tengok baris bawah, tengok baris atas, ya. Jadi tukar kepada dua, tambah ya. Ya, jadi bila baris dua tukar jadi ya. Boleh? Alhamdulillah, bagus. Allahumma sholli baina. Okey, kemudian tengok lagi. Apa maksud soghir ini? Dua yang kecil. Ya, kecil. Soghir artinya kecil. Ya, kecil. Okey. Tengok saubaini. Saubaini. Apa maksud saubaini? Dua helai pakaian. Ya. Okey, tukarkan kepada mufrad. Sauban au sama ada baris atas atau baris bawah. Pandai bagus, sangat pandai dah. Boleh? Jadi boleh ikut tak? Sauban. Boleh ke tak? Atau boleh saya ulang? Ada alif kan? Ya? Ada alif. Yang sini tak ada alif. Jadi ikut je. Sauban. Sebab di sini tak ada alif lam, kita ikut. Kalau di sini ada alif lam, kita ikut ada alif lam. So di sini tak ada alif lam, kita ikut juga tak ada alif lam. Ya, sauban. Okey, sauban atau saubin. Ya, jadi bila nak jadi pesanan tambah dengan yang. Ya, jadi saubaini. Apalah? Ya. Jadi kalau yang di sini ada alif lam, sini untuk pesanannya pun ada alif lam. Sebab situ tak ada alif lam kan? Jadi jangan alif lam, kita ikut macam mana kehendak yang disuruh. Ya. Kita ikut je tu. Kalau dia ada alif lam, kita tulis alif lam. Kalau tak ada baik. Ustazah, yang tadi tu ada alif kan? Yang mana? Alif. Yang mana satu? Yang saghiraini. Saghiraini. Bukan ada alif. Saghiran. Dapat apa? Pada alif. Ada alif. Saghiran. Bila saghirin jangan tak alif. Tak ada alif. Ingat alif hanya untuk mad ikhwan. Ya. Yang guna alif tu untuk
Tapi saya takut buka Al-Quran sebab benda ni tak begitu jelas lagi kan. Ya? Ya? Pakai ya? Okey, cuba buka Al-Quran. Kalau nak Al-Quran, kita cari dalam Al-Quran mufrad dan musanna dalam bentuk marfu', mansub dan majrur. Okey, cuba tengok surah Okey, cuba tengok surah Al-Ikhlas. Muka surat 604. Muka surat 604. Cuba tengok kalimah Allahu pada ayat yang pertama. Qul huwallahu. Allahu itu isim mufrad. Itu isim apa? Mufrad. Allahu. Ya, jadi itu isim mufrad. Ya. Qul katakanlah huwa ialah Allah, Allah Ahad yang Maha Esa. Allahu. Allah juga menjadi mufrad. Ya, muswamad. Ya. Allah tempat kita bergantung. Ya, Allah tempat kita bergantung. Jadi Allahu mufrad. As-samadu juga mufrad. Ya. Lam yalid wa lam yulad. Okey, yang tu tak boleh nak ajar sekarang ni. Walam yakul lahu kufuwan. Cuba tengok ada kalimah kufuwan. Ada baris dua di atas. Ya, walam yakul lahu kufuwan. Ya, nampak kufuwan? Okey. Kenapa baris dua di atas? Sebab Allah nyatakan dan tidaklah ada lahu baginya, nya tu kembali kepada Allah, kufuwan yang sebanding ahad dengan Allah, sesuatu apa. Jadi ada kalimah yang kita jumpa hari ini, baris dua di atas, baris depan dalam bentuk ma'rifah. Ya, dalam bentuk ma'rifah. Okey, cari lagi dalam bentuk yang dalam bentuk musanna. Tak musanna kat sini. Ada dalam surah ni, ada dalam surah Al-Masad, ada musanna, tapi yang tu nak tunjuk kat sini tak boleh nampak lagi, bukan mereka kat sini. Tapi saya tunjukkan dulu kat mana dalam surah Al-Masad ini ada musanna. Ya, tengok kalimat tabbat. Ya, apa maksud tabbat? Binasalah. Ya, apa yang binasa? Yada. Semua manusia ada satu tangan ke dua tangan? Dua tangan. Sebenarnya kalimah itu adalah yadani. Ya, yadani. Tapi mana pergi nun? Itu kena belajar tunggu lagi. Ya, itu jadi bentuk yang dihazaf huruf nun. Kenapa? Sebab dia disandarkan kepada lahar. Itu jadi mudhaf, mudhafun ilaihi. Kita belajarkan dulu. Mudhaf ilaihi. Setiap mudhaf dia kena gugurkan nun. Kalau mufrad, gugurkan tanwin. Jadi yada itu sebenarnya celakalah kedua tangan
siapa? Abu Lahab. Jadi itu sebenarnya yadani. Tapi mana lagi nun? Nunnya tak nampak dan dia hazaf. Kenapa? Sebab dia jadi mudhaf. Jadi itulah yang nak tunjuk. Sebab boleh tunjuk tapi tak berapa jelas lagi untuk peringkat awal ni. Itu di antara yang kita nampak. Ada baris atas, ada baris depan dan ada baris bawah. Saya cari satu kalimah yang ada baris atas dan baris bawah. Okey, cuba tengok surah An-Nasr. Iza jaa nasrullahi wal fath. Tengok pada ayat yang kedua. Okey, baca iza jaa nasrullahi wal fath. Itu ha tu kena jelas 1/3 daripada bunyi sebenar huruf ha. Okey. Kemudian cuba tengok kalimah wa ra'aitan nasa. Nampak? Sinnya baris atas. Tadi akak tanya kan kenapa baris atas? Itulah sebabnya. Saya nak tunjuk kenapa daripada atas. Masa ni kalau tunjuk pun tak faham lagi. Dan Allah kata ra'aita, kamu telah melihat. Apa yang kamu telah melihat? Tengok pada manusia. Jadi benda yang kena tengok dalam Al-Quran, kita belajar bahasa Arab, isim itu mesti berbaris atas. Isim itu berbaris atas. Sebab tu dia jadi baris atas. Jadi sebut maf'ul. Disebut apa? Dan kamu telah melihat manusia. Yadkhuluna, mereka masuk. Fi dini. Nampak ada huruf jar. Kita dah belajar huruf jar kan? Fi dinin. Fi dinin. Ada tanwin tak tu? Tak ada. Okey, sebenarnya dinin. Sebenarnya apa? Dinin. Apa maksud din? Agama. Mereka masuk ke dalam agama. Agama apa? Allahi. Nampak? Hanya baris bawah. Mereka masuk ke dalam agama Allah. Apa dia agama Allah? Inna dina indallahil. Sekali lagi, inna dina indallahil Islam. Hanya agama Allah iaitu Islam saja yang diiktiraf oleh Allah. Jadi yang disebutkan fi dinillahi. Cuba tengok kenapa kalimah itu fi dinin. Kalau tak ada kalimah Allah, fi dinin, ke dalam agama. Ingat dulu kita dah belajar huruf jar. Bila ada huruf jar, selepasnya mesti isim. Jadi sebenarnya itu dinin. Kenapa tak ada satu baris? Sebab dia jadi mudhaf. Dan kita belajar apa tu mudhaf. Agama dalam dunia dia banyak, tetapi yang disuruh oleh Allah, bila kamu semua dapat pertolongan hidayah daripada Allah, maka kamu akan melihat manusia itu akan masuk ke dalam agama Islam secara berduyun-duyun. Pergi tengok Amerika, berapa ramai yang masuk Islam. Ramai yang masuk Islam. Kalau kita dengar cerita Azmil Mustafa, semalam saya dengar kat Radio Hakim. Saya dengar Radio Hakim. Dia dapat hidayah bukannya di Malaysia. Dia dihantar mengikut kursus Finas. Kat mana? New York kan? New York ke New Zealand? New York ke New Zealand? Tak. New lah. Tak tahu New York ke New Zealand. Akhirnya dia naik satu taksi kan. Dia pakai, masa tu dia kata pakai rock gila lah. Dia kata sampai orang tanya, awak Islam ke? Takkan nak kata tak. Kalau dia kata tak, berputar habis lah. Dia kata dia lepas tu nak tidur ke mana? Hantar ke masjid. Akhirnya dia dapat hidayah daripada Allah. Dalam masa 3 bulan dia belajar untuk mengenal arti Al-Quran. Barulah dia bermula untuk mendirikan solat. Sebab itu bila kenal Al-Quran, insya-Allah kita akan jaga Islam. Bila kita tak kenal Al-Quran, kita takkan jaga Islam. Kita akan mampu jaga Islam bila kita kenal Al-Quran. Macam mana kita nak kenal Allah? Semestinya melalui Al-Quran. Macam mana kita nak kenal Rasulullah? Macam kita beriman ada 6 perkara yang kita wajib beriman kan?
Kita beriman kepada Allah, kita beriman kepada para malaikat, ya, kita beriman kepada kitab, kita beriman pada para rasul. Macam mana kita nak beriman pada para rasul sedangkan kita tak tahu sirah rasul? Maka kita nak kenal satu demi satu. Bukalah Al-Quran. Jadi yang kita nak ambil daripada pengajian hari ini ada fi. Bila ada fi, selepasnya mesti isim. Yang kita belajar isim mufrad, isim musanna tadi, huruf terakhir wajib baris bawah. Sekarang cuba tengok dini, nun tu baris bawah. Ya, bila tak ada alif lam, sepatutnya dia mesti ada tanwin. Sepatutnya dinin, sepatutnya. Kalau lah tak ada bertemu dengan kalimat Allah tu, sebab tu saya lebih suka kenal isim, kenal fi'il betul-betul baru saya buka Al-Quran. Sebab senang tengok. Kalau ni ada kena sikit-sikit nak tunjuk pun susah. Ya? Okey. Fi huruf jar. Lepas huruf jar mesti isim. Kita kenal isim sama ada bermula dengan alif lam. Kalau tak ada alif lam mesti ada tanwin pada huruf yang terakhir. Okey, fi dinin. Sepatutnya dinin. Tapi dalam Quran tu kenapa dini? Sebab ada kalimah Allah. Kenapa kalimah Allah ni baris bawah? Sebab dini. Tengok bila dia sambung, ya, dia kena gugur satu tanwin. Dinillah, ya. Jadi di dalam agama Allah. Apa agama Allah? Inna dina 'indallahil Islam. Jadi yang ditanya tadi kenapa baris bawah, kenapa baris atas? Ialah dia bila ada huruf jar dia baris bawah. Jadi kenapa Allah ni baris bawah? Sebab disandar kepada dini. Kenapa dini tak ada jadi dinin? Sebab dia kena sandar, bila sandar satu baris kena gugur. Nanti kita belajar kenapa bila tak ada alif lam dia mesti tanwin, kan? Tiba-tiba tanwinnya gugur juga. Kenapa dia gugur? Sebab ada kalimah yang disandarkan, iaitu kalimah Allah. Jadi fi dinillah artinya masuk ke dalam agama Allah. Apa itu agama Allah? Inna dina 'indallahil Islam. Ya? Okey. Sebab disuruh tengok Quran tadi kan? Okey, paling-paling tidak pun kita boleh nampak. Kemudian afwajan. Ya, masuk ke dalam agama Allah tu macam mana? Ramainya sekarang kita tengok contoh luar negara yang ramai masuk Islam. Jadi afwajan. Ya, jadi afwajan itu ya dalam bentuk hal. Dah pula. Sebab kalau saya suka pandai-pandai baru belajar. Tapi bolehlah bentuk tadabbur, ya. Jadi masuk ke dalam agama Allah tu secara berduyun-duyun. Ya, jadi berduyun-duyun itu cuba tengok afwajan. Isim tak? Isim kan? Mana tadi isim kat situ? Baris dua di atas. Okey, tadi tanya kenapa baris dua di atas pula? Ya, sebab menunjuk hal keadaan manusia bila mendapat hidayah. Jadi afwajan itu dalam keadaan. Dalam keadaan macam mana dia masuk Islam? Berduyun-duyun. Jadi saya sebut dalam keadaan artinya itu adalah hal. Jadi bila hal, dia semestinya isim dan dia semestinya nakirah. Dia tak boleh makrifah. Betul tak nakirah tu? Ada alif lam kan? Tak ada. Bila tak ada alif lam, kita tengok afwajan. Apa maksud afwajan? Berduyun-duyun. Jadi kenapa dia balik atas? Ya, untuk kakak yang disayangi, sebab dia mengambil tempat hal. Ya, hal tu dalam maksud Melayu dalam keadaan. Dalam keadaan bagaimana mereka masuk Islam bila mendapat pertolongan daripada Allah? Ramai yang masuk Islam. Okey. Jadi itulah di antaranya kenapa ada baris depan, kenapa ada baris atas dan kenapa ada baris bawah. Ya. Jadi kalau nak letak baris depan, ya, salah. Kalau letak baris bawah pun salah. Sebab afwajan itu dalam tempat hal. Hal macam mana? Hal keadaan manusia bila mereka mendapat ya pertolongan daripada Allah. Dan Allah kata wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Ya, dan kamu telah melihat manusia itu mereka masuk ke dalam agama Allah secara ataupun dalam keadaan berhujung-hujung. Ya, kita pun melihat bagaimana negara kita Malaysia boleh kata 80% semua wanitanya telah pun memakai tudung. Kenapa? Sebab mereka dah faham mendedahkan kalau begitu hukumnya haram, berdosa besar, bukan dosa kecil. Ya? Okey, boleh. Kenapa afwajan? Mari atas sebab hal. Setiap hal dia tak boleh tempat lain. Dia baris atas, tak dia boleh tempat, tak dia baris sebab bawah. Dia ada sebab. Ya? Okey. Okay. Jadi fi huruf jar dini jadi majrur. Tadi kita belajar majrur kan? Jadi fi huruf jar dini namanya apa? Majrur. Ya. Allahi juga majrur dalam keadaan dia di tempat mudhafun ilaihi. Belum belajar kat sini, belum belajar. Jadi kenapa yang tu paling bawah? Sebab ada huruf jar. Jadi kenapa dini tak dini? Sebab disandar kepada kalimah Allah. Kenapa afwajan tiba-tiba balik atas pula, tadi balik bawah? Sebab afwajan itu mengambil tempat hal. Bila hal, dia tak boleh datang dalam bentuk makrifah. Ada alif lam tak? Ada. Dan hal semestinya berbaris atas. Kan cantik. Oh, itu hal. Kita pun tahu. Buktinya dia tak ada alif lam. Lagi dia baris atas, bukan baris depan, bukan baris bawah. Dan boleh jadi hal. Allah nak bagi tahu bagaimana keadaan manusia apabila mendapat pertolongan daripada Allah. Ramai yang memasuk, yang memeluk agama Islam. Ya, okey. Ada nak tanya? Ada nak bertanya apa yang kita belajar? InsyaAllah. Kalau ya, insyaAllah. Saya suka banyak bertanya supaya lebih mudah faham. Ya, afwajan hukumnya majrur. Kalau dari segi hukum tajwid, afwajah baca dua harakat. Ya, baca dua harakat. Dari segi kita belajar bahasa Arab, afwajah itu mengambil tempat hal. Ya, hal maksudnya dalam keadaan bagaimana mereka masuk Islam secara berbondong-bondong, bertujuan-tujuan ramailah. Ya, Allah nak bagi tahu ramai masuk Islam setelah Allah memberi iza jaa nasrullahi wal fath. Bila Islam itu menang, barulah orang tahu betapa cantiknya Islam, maka ramailah yang memeluk Islam. Ya, sebab Islam itu sangat-sangat tinggi martabatnya. Sangat-sangat mulia. Ya. Okey, ada lagi nak tanya? Yang lain? Yang lain tak nak tanya? Tak nak tanya, kita terus belajar fi'il. Kalau tak nak, maksudnya bab isim dah sangat jelas. Ya? Jadi macam mana nak kenal isim? Ada alif, lam. Macam mana nak kenal isim? Ada tanwin. Antara alif lam dengan tanwin boleh bertemu tak? Tak boleh. Tergaduh tu masuk dekat. Tak boleh. Ya, lagi macam mana nak kenal isim? Sebelumnya ada huruf jar. Ya, macam mana nak kenal tanwin, macam mana nak kenal isim? Huruf terakhir tak boleh bertemu dengan huruf mati. Ya, jadi ambil 4 perkara hari ini nak tutup untuk isim. Pertama kenal isim, alif lam. Ya, bermula dengan alif lam. Kalau tak ada alif lam pada penghujung kalimah tersebut, dia jadi tanwin. Ya, kalau tak ada alif lam, tak ada tanwin, kita kenal juga sebelumnya ada huruf jar. Yang keempat, kita nak kenal tanwin. Kalau kalimah itu, contoh tadi kita baca tabbats. Ya, tabbats. Ada ta kan? Ta tu mati kan? Bertengok kalimah surah Al-Masad ni. Ya, tabbats. Bila tengok pada huruf yang terakhir mati, confirm dia bukan isim.
confirm dia bukan isim. Itu adalah fi'il. Itu dah dapat pengenalan dah tu. Ya, kalau huruf terakhir yang mati, confirm dia bukan isim, dia adalah fi'il. Ya, dia tabat artinya ya binasalah. Binasalah tangan siapa? Kedua tangan Abu Lahab. Ya, marah sangat Abu Lahab. Ya. Okay. Can you please repeat again? Which one? This one is 4. Okay. Yang keempat, kita nak kenal isim. Kalau pada kalimah itu huruf terakhirnya mati, ada tanda sukun, confirm dia bukan isim. Kenapa? Isim tak boleh menerima baris mati pada huruf yang terakhir. Ya, isim tak boleh menerima baris mati pada huruf yang terakhir. Kenapa? Yang itu milik fi'il, bukan milik isim. Jadi ada 4 kita dah boleh kenal. Ya, okey. Kita sambunglah sikit masuk kepada fi'il. Ya, kalau tak ada soalan kita masuk sedikit kepada fi'il. Kalau betul-betul tak ada yang nak tanya, betul-betul faham? Ya, betul-betul faham? Just we confirm. Satu yang ada alif lam ataupun tanwin. Satu bila yang baru cakap ni kan tak ada. Ada sebelumnya huruf jar. 4 tadi kan? Pertama ada alif lam. Yang kedua hujungnya huruf terakhir ada tanwin. Yang ketiga sebelumnya ada huruf jar. Contoh tadi fi dini. Dini tu confirm isim. Oh, jangan duk kata PN. Mati-mati dia kata PN. Mu ni belajar tetap. Fi tu huruf apa? Dia kata fi huruf jar. Kalau huruf jar dini tu confirm isim. Dia kata macam tu lah. Macam ni. Tadi kita belajar fi di. Fi yang kita ambil tadi. Fi dini. Ni kan sebenarnya ni fi dinin. Ya. Okey, sekarang ini huruf fi kan? Tak ada alif lam kan? Tak ada tanwin kan? Kan? Ada satu lagi yang boleh kita berbagi. Aku dah belajar. Ya, aku dah belajar. Dia dah kata, mu ni tak nampak ke? Ada alif lam tak? Tak ada. Ada tanwin tak? Tak ada. Jadi ini bukan isim. Mu lupa ke? Ada lagi satu tanda isim. Mana dia? Ni dia. Ni dia. Kan? Tu sebab tadi saya kata, kalau tak ada alif lam, tak ada tanwin, ada lagi. Sebelumnya huruf jar. Inilah dia. Dia duduk bergaduh. Gaduh sama apa? Tak ada alif lam, tak ada tanwin. Fi'il lah. Tak, isim. Pasal awak kata isim, mu tak nampak fi ni? Betul lah tu. Sebab sebelumnya ada huruf jar, selepasnya mesti isim. Tak boleh fi'il. Okey? Senang ke susah? Dia sebut senang. Kan? Saya ambil contoh fi di ni. Tak ada alif lam, tak ada tanwin kan? Tapi tetap isim. Mana yang menunjukkan dia isim? Kalimah mana? Huruf jar. Sebab ada yang gaduh pasal ni. Tapi bukanlah kalimah yang ni, kalimah lain. Sebab tak ada alif lam, tak ada tanwin. Ya? Dia bergaduh. Ya? Dia kata, aku tak nampak ni huruf jar. Dulu kan belajar awal-awal ada huruf jar sekali mesti isim. Kadang-kadang kita ingat alif lam, ingat tanwin. Bila tak ada, isim. Kita ingat isim sebelumnya ada huruf jar. Okey? Ya? Basicnya ada 8. Kalau bukan basic ada 11. Ambil 8 tu dulu cukup lah. Makan betul-betul kenyang-kenyang huruf yang 8 dulu. Sampai muntah baru tambah huruf yang lain. Ya? Boleh? Semua boleh ni? Okey, kalau tak ada soalan, saya masuk sikit dia fi'il. Ataupun nak berhenti dengan takat ni, tak nak ambil fi'il. Berhenti je. Dan macam tak boleh masuk dah. Berat dah ya. Macam tepu dah ya. Dan tergelak saya dengar. Sampai tepu. Okey. Tak ada soalan, tanya soalan insyaAllah. Syakila, any question? The nakira and the one nakira, when you are teaching just because the ma'rifah meaning on and off lah, kadang-kadang lupa juga. Nakira umum yang tak ada alif lam. Ya, nakira umum tak ada alif lam. Ma'rifah yang bermula dengan alif lam. Ya, yang bermula dengan alif lam.
Hal semestinya isim. Hal semestinya isim. Nampak tadi afwajan. Ya? Yang mana? Ma'rifah katanya. Afwajan itu isim lah. Kan ada tanwin tu. Afwajan. Nakirah lah. Bila tak ada alif lam dinamakan nakirah. Nakirah umum, makrifah khusus. Dan hal dia mesti nakirah, dia tak boleh makrifah. Ya, nanti belajar satu-satu. InsyaAllah. Cumanya ketekunan dan saya mengharapkan konsisten belajar. Ya, istiqamah. Ya, kecuali memang betul-betul tak boleh tu. Kalau tak boleh datang pun tanya. Tu dah ada tu kan. Ya, tanya dengan kawan. Tu dah tu setiap saya cakap tu dia record kan. Boleh. Jadi clear lah. Ustaz, hal explain again the hal. Hal, you very fast lah. You nak ambil hal tu masuk level 3. Okey, tak apa. Because you are Hal. explaining this now. Okey, afwajan fi dinillahi afwajan. Ya, hal itu merujuk kepada kat mana? Okey, saya tunjuklah juga sebab berminat tu tunjuk ya. Jadi buka balik Al-Quran. Nah, ada baca doa dah tu. Okey, tengok Allah kata apa? Mana tadi? Surah okey, tengok Allah kata ya, daripada kalimah wa'aita dan ro'a satu kalimah, ta satu kalimah. Dan kamu telah melihat. Kamu tengok siapa? An-nasa. Kamu melihat manusia. Ya, yang kamu lihat tu siapa? Manusia. Sebab tu dia kena pada atas pada huruf sa itu. Nanti kita belajar kenapa sa tu pada atas. Ya, yadkhuluna. Mereka masuk. Ya, jadi waw jamak tu. Waw jamak tu yang di sahibul hal. Hal dalam keadaan mereka masuk. Mereka masuk ke mana? Fi dinillah, masuk ke dalam Islam. Masuk ke dalam agama Allah, iaitu agama Islam. Ya, dia mau masuk sikit ke, ramai ke? Jadi Allah terus bagi tahu afwaja. Ya, dalam keadaan berduyun-duyun. Ya, jadi afwaja itu hal belum masuk, tak belajar langsung kat sini. Jauh lagi nak melintasi negara hal. Tapi nak bagi tahu hal dia bukan makrifah, dia nakirah. Tengok ada alif lam tak? Tak ada. Ya, jadi hal huruf terakhir baris atas. Baris atas dan semestinya baris 2 sebab dia tak boleh makrifah. Ya, afwajan hal. Hal bagaimana? Dalam keadaan mereka masuk secara berduyun-duyun ke dalam agama Islam. Okey. Alhamdulillah. Ya. Kita dapat ilmu jauh tu nak pergi ke hal jauh sangat. Okey, alhamdulillah kita baca sekarang ya. Saya nak pergi jauh ni takkan. Takkan pun dia ambil 25 semayang baru masuk. Ya. 4:30 saya sampai insya-Allah saya semayang habis main terus nanti. Ya, tapi bukan bahasa Arab. Belajar Al-Quran, baca Al-Quran, lepas tu tadabbur. Dia nak tadabbur lain, yang ni lain. Ya, yang ni kita belajar tajwid, belajar bahasa Arab dan sikit-sikit lah. Sana dia orang dah belajar 5 tahun, so terus tadabbur. Subhanallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وإلى صراطك المستقيم والحمد لله رب العالمين. Yang baik dari Allah, yang kurang dari saya dengan